Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah kursus BSS 3173 Prosa Melayu, Profesor Madya Dr. Nur Azimah binti Zakaria serta rakan-rakan sekalian. Nama saya Alyani Nasuha binti Othman bernombor kad matrik D2010109843. Wah, sedapnya kek ini. Hai Man. Wah, kek awak nampak sedap lah. Boleh tak saya nak rasa sedikit? Tak boleh. Kek ni saya punya. Tapi saya lapar. Awak telah habiskan 2 kek yang terakhir di kantin. Alamak, kek saya. Sedihnya saya. Saya tak dapat merasa kek ini pun. Kenapa ni? Kenapa Aiman menangis? Oh begitu. Itulah padanya kalau tamak dan kedekut. Mendengar cerita kamu ini, teringat cikgu sebuah cerita. Cerita apa itu, cikgu? Ya, cikgu. Cerita apa? Pada suatu hari, ada seekor anjing yang sangat kelaparan. Dia tidak dapat mencari makanan. Dalam perjalanan pulang, dia terjumpa sang gagak sedang bertenggek di atas seketul tulang. Hai Pak Anjing, marilah kita berkongsi tulang ini. Kata sang gagak mempelawa sang anjing. Tidak mahu. Aku mahukan tulang itu. Tengking sang anjing. Sang anjing pun menghalau sang gagak dan mengambil tulang itu. Sang anjing sangat gembira dan berlari-lari sambil menggonggong tulang itu. Dia mahu memakan tulang tersebut di rumahnya. Dalam perjalanan pulang, sang anjing melalui sebuah titik untuk menyeberangi sungai yang dalam dan sangat jernih. Sang anjing memandang ke arah sungai di bawahnya. Dia melihat ada seekor anjing lain yang juga membawa tulang. Malah terlihat lebih besar dari tulang miliknya. Sang anjing tidak tahu bahawa anjing tersebut adalah bayang-bayangnya. Aku mesti dapatkan tulang itu. Kata sang anjing di dalam hati. Sang anjing sangat iri dan tamak. Sang anjing ingin memiliki tulang dari anjing tersebut. Kerana tamakkan tulang itu, sang anjing itu pun menyalak dan menerkam ke arah anjing di dalam sungai. Sebaik membuka mulut untuk menyalak, tulang yang digonggongnya tadi terjatuh ke dalam sungai. Tulang sang anjing dibawa arus sungai. Sang anjing akhirnya sedar bahawa anjing tersebut merupakan bayang-bayang miliknya sendiri. Bodohnya aku. Aku sepatutnya bersyukur dengan tulang yang aku ada. Keluh sang anjing. Sang anjing termenung melihat nasib malangnya itu. Akhirnya, sang anjing pulang ke rumah dengan keadaan yang sangat lapar dan sedih. Sang anjing menyesal kerana sikap terlalu tamaknya itu menyebabkan kerugian kepada dirinya. Pengajaran dari cerita ini ialah kita janganlah bersikap tamak kerana orang yang tamak selalu rugi. Sekiranya sang anjing itu tidak berasa dengki terhadap anjing yang dilihatnya itu, tulangnya tidak akan jatuh ke dalam sungai. Seperti pepatah Melayu yang berbunyi, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna.
Begitulah ceritanya. Oh, begitu. Jadi, kita janganlah jadi seperti sang anjing yang tamak itu. Maaf Aisyah, saya tidak akan tamak dan kedekut lagi. Baiklah, saya maafkan. Lain kali, jangan kedekut lagi.